Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Pilihan AWANI dan hari ini salah satu fokus Pilihan AWANI sudah tentu adalah kemasukan salah satu parti paling signifikan Malaysia, PPPM, atau kita gemar gelar sebagai Bersatu ke Sarawak secara rasminya. Satu negeri yang cukup sukar untuk ditembusi oleh pembangkang sejak Malaysia merdeka lagi. Jadi kali ini dengan kurang 2 tahun baki sehingga pilihan raya negeri Sarawak, apa ramuan rahsia yang akan dipakai oleh PPPM ataupun Bersatu untuk memenangi sokongan di Sarawak. Dan kita terus saja bersama rakan setugas langsung dari Bintulu, Diana Ibrahim, yang menghadiri majlis itu hari ini. Diana, Sarawak dari dulu menjadi negeri yang gemar digelar sebagai fixed deposit untuk kerajaan terdahulu Barisan Nasional dan sukar untuk ditembusi oleh pembangkang pada ketika itu. Sehinggalah PRU ke-14 sekalipun. Jadi kali ini, apa strategi Bersatu untuk mengumpul pengaruh yang signifikan dan bermakna? Apa yang berbeza dengan pendekatan terdahulu? Ya, kita tahu memang dahulu kerajaan negeri Sarawak ni memang dikenali sebagai negeri fix deposit ataupun deposit tetap kepada kerajaan terdahulu, kerajaan Barisan Nasional. Tapi saya kira keadaan kini berubah apabila pihak Bersatu berada di pihak kerajaan, dan apabila Bersatu berada di pihak kerajaan, maka kelebihan sudah tentu kepada Bersatu, iaitu Bersatu mempunyai akses dan juga sumber kewangan dan juga jentera yang di mana akses ini penting buat sebuah parti yang baru untuk mengukuhkan pengaruh mereka di Sarawak. Sebab kita tahu Sarawak ini sebagai sebuah negara yang sebagai sebuah negeri yang besar, mempunyai lebih kurang 3 juta penduduk, dan dengan kelebihan-kelebihan yang ada pada Bersatu, mempunyai kekuatan jentera, ini boleh memperluaskan pengaruh Bersatu di pendalaman-pendalaman ataupun di luar-luar bandar. Kita lihat, Diana, sudah tentu keputusan yang akan dibuat oleh rakyat, tak kira di mana-mana, sama ada di Sarawak ataupun di mana-mana sahaja di Malaysia ini, sudah tentu adalah berdasarkan prestasi sesuatu parti itu ataupun sesuatu kerajaan ataupun sesuatu kabinet. Hanya lebih kurang 7 bulan Pakatan Harapan berkuasa di peringkat persekutuan. Adakah sudah memadai untuk rakyat Sarawak menilai agaknya untuk membuat keputusan dan beralih arah ke arah untuk memilih Pakatan Harapan pada pilihan raya negeri yang kurang 2 tahun saja lagi tinggal? Mengenai Bersatu, hakikatnya apabila Bersatu Sarawak telah bermula ataupun bertapak ataupun kita kata dia membuka di sini, membuka satu lembaran parti Bersatu di Sarawak ini, maka kita lihat ianya sebagai satu permulaan baru, permulaan yang cukup baik buat Bersatu di Sarawak ini, di mana penerimaan masyarakat di Sarawak ini sangat terbuka kepada parti Bersatu ini. Dan saya kira apa saja mungkin ada sedikit kritikan ataupun isu yang ditujukan ataupun isu yang dikenai pada kerajaan persekutuan ataupun kerajaan Pakatan Harapan ini tidak terlalu terkena tempias kepada kerajaan di Sarawak ini, sebab kita sudah maklum daripada apa yang saya sempat berbual dengan rakyat di Sarawak, dengan ahli-ahli Bersatu di sini dan juga dengan para penganalisis, bahawa rakyat di Sarawak ini mereka lebih mementingkan, mereka lebih menumpukan kepada isu setempat, iaitu kemungkinan berkenaan dengan peluang pekerjaan belia dan juga penambah-penambah prasarana fasiliti seperti kemudahan bekal elektrik dan air di kawasan-kawasan luar pedalaman. Jadi itu sebenarnya antara isu-isu yang mereka tumpukan, maksudnya untuk isu setempat, dan tidak terlalu mereka tumpukan kepada isu kerajaan persekutuan ataupun kerajaan pusat. Benar, isu-isu adalah satu elemen yang memang paling penting sekali dalam menentukan sama ada
Bersatu ataupun mana-mana sahaja lagi parti akan mendapat sokongan di Sarawak ini. Dan isu-isu yang kita lihat amat dekat di hati rakyat Sarawak adalah isu-isu seperti otonomi. Selain daripada apa yang Diana sebut sebentar tadi, isu-isu seperti otonomi, isu-isu seperti royalti minyak yang ingin ditingkatkan dan sebagainya. Mungkin masih lagi terlampau awal pada masa ini, tetapi berdasarkan titipan Diana di sana, sama ada daripada ahli-ahli kepimpinan Bersatu maupun rakyat-rakyat biasa di peringkat akar umbi di sana di Sarawak, apa yang kita lihat hala tuju ataupun adakah sebarang janji daripada pihak Bersatu berkenaan dengan isu-isu seperti otonomi dan isu-isu seperti royalti minyak? Itu mungkin ada satu pengumuman ataupun kemungkinan selepas ini ada satu polisi-polisi ataupun dasar yang akan dibangkitkan oleh ataupun yang akan ditumpukan oleh Perdana Menteri selepas ini. Tapi apa yang kita boleh katakan, kalau daripada ini selama 2 hari saya di sini, saya bercakap ataupun saya berbual juga dengan rakyat-rakyat setempat di sini mengenai isu autonomi dan isu royalti minyak ini. Seperti yang saya katakan tadi adalah mereka di sini lebih pentingkan kepada kalau kita ikutkan sentimen kepada masyarakat ini, betul-betul masyarakat setempat, mereka lebih tumpukan kepada isu-isu setempat, di mana kalau untuk isu autonomi dan isu royalti minyak, mereka harapkan kebersamaan bersama kerajaan negeri juga bersama dengan kerajaan pusat untuk menyelesaikan. Jadi tidak hanya bergantung semata-mata mengharapkan kepada kerajaan pusat untuk selesaikan, tapi adalah penglibatan bersama kerajaan negeri. Okay, terima kasih rakan setugas Diana Ibrahim. Kita akan terus kembali ke Diana dari semasa ke semasa untuk membawakan perkembangan terkini dari pelancaran rasmi PPBM Parti Peribumi Bersatu Malaysia di Sarawak Bumi Kejalan. Kita akan berhenti seketika. Selepas ini, pelaburan langsung asing naik 350%. Tetapi adakah ia dirasai oleh rakyat? Selepas ini. Adakah minat pelabur asing kepada Malaysia muncul kembali? Malaysia mencatatkan peningkatan pelaburan langsung asing FDI sebanyak 350% dalam 9 bulan pertama 2018 berbanding tempoh sama tahun lepas. Menteri Keuangan Lim Guan Eng berkata pertumbuhan FDI amat jelas sejak 5 bulan lalu. Guan Eng menambah peningkatan mendadak ini mencerminkan kebangkitan semula Malaysia sebagai enjin ekonomi Asia. Beliau menambah, ia juga mempamerkan keyakinan pelabur dengan kerajaan baru. Tapi antara persoalan utama yang kita akan tanya adalah adakah kesemua headline numbers ini dengan izin ataupun perkembangan ekonomi di peringkat tertinggi akan dirasai oleh rakyat sehingga ke peringkat paling bawah. Dan mintai saya di talian untuk berbincang dengan perkara ini adalah pakar ekonomi Shan Said, dan izinkan saya mengalihkan perbualan ini ke dalam bahasa Inggeris. Shan, the first question of course, 350% increase in FDI for the past 9 months compared to the same period last year. Why is this not being felt by the rakyat? I think the figure is remarkable, but in my opinion, I think there are 3 premises why it is not felt in at the common man level. Number 1 is missing linkages among various sectors. When I say missing linkages, I mean some of the industries are importing machinery, paints, technology, purified metals and logistics support from abroad instead of using the local industries. That is one. Number 2, the lower wage growth structure. In fact, it is harming, because the low wage rate, the consumers or the people on the ground, they're not being able to get the benefit because of the low skill set level. And there are only 3 sectors that can uplift the wage level, that is technology, logistics and service sectors. These 3 sectors can actually uplift the wage growth for Malaysian workers, and that can help them in their purchasing power in the long run. The third is... sectors require tremendous reskilling or upskilling amongst the current workforce. So is this going to take time? This will definitely take 1 or 2 time. But if you compare Malaysia with Vietnam, Vietnam is doing very, very at a very fast pace. They are investing heavily in human structure and in infrastructure. And those 2 areas will actually spur growth for Vietnam. And as Dr. Mahathir said, Vietnam will overtake Malaysia in the next 5 to 10 years. That is very much visible. So what do they have that we don't? I know you mentioned that they are investing heavily. Should we do more of that? What are we not doing enough in terms of taking a page out of Vietnam's book and heading the same way? Because
by right, if you look at history, Malaysia should really be in a better place so as to not be overtaken by Vietnam. I think what I have analyzed studying the Vietnamese economy, they are aligning the skill set of their workers as per the job requirement. So they are investing heavily in service sector, they are investing heavily in technology and logistics. And these are the three areas that can actually spur growth for many economies in the next 2 to 3 years. So I think aligning human skill set as per the job requirement, that is, I think, the main criterion, or that has been the success story for the Vietnamese economy. Okay, this cannot be obviously achieved overnight, like we said, but do you think we're on the right track? I think Malaysia is doing it, and Vietnam is doing it at a very fast pace. In 1990s, the poverty level was 53%, and now the poverty level in Vietnam is less than 10%. So that has shown over a period of 28 years, they have achieved results, and those results have given them dividends. All right, real quickly before I let you go, again, 350% increase in foreign direct investments in the first 9 months of 2018. Why is this not being reflected in the ringgit, number one? And number two, coming into next year, what do you expect for the ringgit? Luqman, this has been a very tumultuous year. If you see, if you compare ringgit with other currencies, like Philippine peso is down by 6% YTD, Rupiah is down by 5.5%. Ringgit is still doing much better as compared to other currencies. If you see, ringgit is following two variables. One is oil, and the second is yuan. Yuan has gone down by 11% YTD against USD. So most of the central banks, they cannot, close their eyes and they see if yuan is going down, we can keep it. We can keep our currency on the stronger mode. So the other central banks are keeping their currencies in a depreciating mode in line with yuan. So I think next year, I would not be surprised if yuan goes down by 7.20, 7.50. Other currencies will also go down. We foresee ringgit trading between 4.20 and 4.70 in 2019. Alright, thank you so much, Shan. Pakar ekonomi Shan Said membincangkan berkenaan dengan pelaburan langsung asing yang meningkat 350% dan bagaimana kita mahu memastikan angka yang besar ini dirasai oleh segenap lapisan rakyat Malaysia. Pertumbuhan yang bermakna katanya. Dan itu saja untuk pilihan Awani malam ini. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi esok. Saya Luqman Hariz. Assalamualaikum. Salam hormat.